Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membentangkan bedah filem. Kumpulan kami telah memilih satu filem bergenre Hindustan. Tapi sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Afrina Damia binti Ahmad Dhani Syarbini. Baiklah, sekarang saya akan memulakan pembentangan dengan tajuk dan latar belakang filem. Kumpulan kami telah memilih filem Bajaj Bajan, iaitu sebuah filem bergenre Hindustan. Filem ini telah diterbitkan sekitar tahun 2015 dan durasi cerita ini adalah selama 2 jam 43 minit. Selain itu, filem ini turut diarahkan oleh seorang pengarah yang terkenal di India, iaitu Kabir Khan, dan turut dibarisi barisan pelakon yang cukup dikenali ramai di India, iaitu Salman Khan, membawa watak sebagai Pawan Kumar, Harshali Malhotra memegang watak sebagai Shahida, atau lebih sinonim wataknya dipanggil Muni dan filem ini. Seterusnya, Kareena Kapoor memegang watak sebagai Rasika dan Nawazuddin Siddiqui memegang watak sebagai Chan Nawab, iaitu seorang wartawan yang turut membantu Pawan Kumar bagi menghantar Muni pulang ke kampung halamannya di Pakistan. Seterusnya, saya ingin menceritakan sinopsis filem ini, di mana filem ini mengisahkan seorang lelaki bernama Pawan Kumar yang merupakan seorang penganut agama Hindu, di mana dia ingin membantu seorang kanak-kanak perempuan berusia 6 tahun yang bisu, iaitu Shahida atau lebih sinonim dalam filem ini wataknya sebagai Muni, untuk pulang ke kampung halamannya. Muni terpisah dengan ibunya ketika berada di India. Pada suatu hari, Pawan terjumpa dengan Muni dan ingin membantu kanak-kanak tersebut. Terdapat pelbagai halangan yang terpaksa ditempuhi oleh Pawan dan Chan Nawab, iaitu seorang wartawan yang terkenal di India, untuk menghantar Muni pulang ke kampung halamannya. Yang menarik tentang perjalanannya untuk menghantar Muni pulang adalah Pawan tidak dibenarkan untuk memasuki Pakistan kerana perbezaan agama di situ. Jadi beliau mencuba pelbagai perkara agar dapat menghantar Muni dengan selamat ke negara asalnya, iaitu Pakistan. Seterusnya, saya akan kupaskan nilai-nilai yang dapat diambil daripada filem ini. Sebelum itu, saya akan memperkenalkan diri saya. Saya Izzatul Wadihah binti Muhammad Badrul. Okay. Jadi, nilai yang pertama yang saya lihat dalam filem ini adalah nilai bertanggungjawab. Nilai bertanggungjawab ini dapat dilihat daripada karakter seorang lelaki yang bernama Pawan Kumar, di mana dia berasa bertanggungjawab untuk membantu anak kecil yang telah sesat dan telah kehilangan ibu bapanya. Melalui scene ini, kita dapat lihat bagaimana anak kecil ini ataupun dikenali sebagai Muni bertemu dengan Pawan. Mereka telah bertemu di sebuah kedai makan, lalu Pawan memberi anak kecil itu makan dahulu kerana dia cuba bertanya dari mana datangnya anak kecil ini, tetapi disebabkan anak kecil ini iaitu Muni tidak dapat bercakap bisu, dia tidak dapat menyatakan hasratnya bahawa dia telah kehilangan ibunya. Lalu, pada mulanya, Pawan tidak mahu membantu anak kecil ini kerana dia tidak tahu identiti anak kecil ini. Jadi, dia telah meninggalkan anak kecil ini di kedai tersebut seorang diri. Tetapi, anak kecil ini dengan cepatnya, dia mengekori Pawan supaya dia dapat perhatian daripada Pawan dan dapat
menyatakan hasrat dia untuk membantu dia mencari ibunya. Tetapi Pawan masih tidak dapat membantu anak ini. Lalu dia membawa anak kecil ini ke sebuah kuil dengan hasrat supaya ibu bapa Muni datang dan menjemput anak kecil ini pulang. Tetapi disebabkan Muni ini tahu dia bukan berasal daripada negara tersebut dan tidak mungkin ibu bapanya akan datang ke kuil itu, dia dengan segera mengekori Pawan semula. Jadi apabila Pawan ternampak anak kecil ini mengekori dia, dia dengan cepat menyuruh pemandu bas untuk berhenti lalu mendapatkan Muni. Di akhir sin ini, Pawan telah membawa Muni ke balai polis untuk membantunya mencari ibu bapa Muni. Tetapi pegawai polis juga tidak dapat membantu Pawan dan Muni untuk mencari ibu bapanya kerana mereka tidak mendapat maklumat tentang ibu bapa Muni secukupnya. Seterusnya, nilai yang kedua yang dapat dilihat dalam filem ini adalah nilai pengorbanan dan tidak mementingkan diri. Nilai pengorbanan dan tidak mementingkan diri ini dapat dilihat daripada karakter seorang wanita yang dikenali sebagai Rasika, iaitu bakal isteri kepada Pawan Kumar ini. Nilai pengorbanan dan tidak mementingkan diri itu dapat dilihat dari segi Rasika ini berkorban untuk meminjamkan duit hasil duit simpanan Rasika untuk berkahwin dengan Pawan kepada Pawan untuk membantu Muni mencari ibu bapanya di Pakistan. Jadi, Rasika ini dia tidak mementingkan diri. Dia cuba walaupun dia tahu Muni itu bukanlah tanggungjawab dia, tapi dia cuba untuk membantu Pawan untuk menyelesaikan masalah yang dia tengah hadapi. Akhir sekali, nilai yang dapat diambil daripada filem ini adalah nilai kejujuran dan menepati janji. Nilai kejujuran dan menepati janji ini dapat dilihat daripada karakter Pawan Kumar juga, di mana dia sangat jujur tentang hasratnya yang ingin ke Pakistan hanya untuk menghantar Muni pulang ke pangkuan ibu bapanya. Di dalam scene ini sebenarnya Pawan telah terserempak dengan tentera Pakistan sebanyak 3 kali. Tetapi dia masih dengan pendirian dia, iaitu dia tidak akan bergerak daripada tempat itu selagi dia tidak mendapat keizinan daripada pihak tentera Pakistan untuk masuk ke kawasan Pakistan. Jadi, pada asalnya, sekiranya orang luar, terutamanya daripada negara India yang memasuki Pakistan secara tidak sah, akan dibunuh. Tetapi disebabkan kejujuran Pawan ini untuk menghantar Muni ke pangkuan ibu bapanya, tentera Pakistan tersebut tidak jadi untuk membunuh Pawan dan memberi izin untuk Pawan menghantar Muni ke Pakistan. Dan disebabkan janji yang dikatakan oleh Pawan kepada tentera Pakistan itu, iaitu dia berjanji dia tidak akan berganjak
daripada tempat itu selagi dia mendapat izin daripada tentera Pakistan tersebut telah membuka mata tentera Pakistan untuk memberi keizinan kepada Pawan meneruskan perjalanannya dan membuka mata tentera tersebut bahawa Pawan ini seorang yang sangat baik dan jujur dalam setiap perbuatannya. Kritikan dalam filem. Kritikan dalam filem ini yang saya boleh berikan adalah di mana gambar agama Islam yang digambarkan dengan perspektif yang salah. Islam digambarkan sebagai satu agama yang menjadikan perkuburan sebagai tempat untuk memohon hajat. Tempat-tempat yang dipaparkan dalam filem ini seperti dargah atau kubur Hazrat Nizamuddin Aulia di Delhi, India dan dargah kubur Hazrat Amir Shah di Singapura, Pakistan. Dan tali diikat di dinding kubur sebagai simbolik untuk muhajat. Hal ini sebenarnya bertentangan dengan adab bertasawuf yang dimenangkan oleh syarak. Saya sendiri pernah menziarahi tempat-tempat ini seperti dargah dan kubur Hazrat Nizamuddin Aulia di Delhi, India dan dargah dan kubur Hazrat Moinuddin Chisti di Ajmer, India. Memang perbuatan mengikat tali di dinding dargah kubur itu masyhur dalam kalangan orang yang datang untuk muhajat di dargah atau kubur tersebut. Dan ada juga adat menziarahi kubur yang dipakai dalam filem ini bercampur dengan budaya adat Hindu. Jadi kesemua amalan ini merupakan amalan yang bertentangan adab untuk menziarahi kubur yang diajarkan oleh Islam. Seterusnya, pujian terhadap filem ini adalah salah satu filem yang terbaik dan menunjukkan dan memberikan kesedaran kepada penonton bahawa tidak perlu mempunyai sebarang pertalian darah dalam penceritaan atau kasih sayang atau pertolongan. Filem ini juga menggambarkan memaparkan bagaimana perbuatan sikap kepedulian yang tidak dapat dilihat dan tidak dikira sama ada berkait dengan pertalian darah atau tidak. Dan juga filem ini menunjukkan bahawa agama bukan fungsi mengasingkan sesama agama lain. Jadi, tiada istilah untuk memilih dalam memberikan pertolongan. Kerohanian semasa cuba untuk mengetahui bahawa cinta tanpa syarat adalah satu-satunya penyelesaian untuk kebahagiaan. Filem ini adalah filem sosial yang menunjukkan kesan sebegitu antara orang yang tidak berkongsi apa-apa perkara biasa dan bukannya sistem kepercayaan mereka. Adat Islam agak bertentangan. Ini adalah contoh terkini bagaimana orang ramai harus bersatu dan menyokong nilai kemanusiaan. Contohnya apabila wartawan, berita, polis, tentera, orang ramai setiap orang percaya pada seorang lelaki yang cuba bercakap akan kebenaran tapi sukar dipercayai dari tingkatan dan kata-kata tapi kerana kejujuran yang ditunjukkan melalui wajahnya dan sifat tidak berputus asa untuk lelaki tersebut menolong budak perempuan itu menyebabkan semua orang melembut hati untuk menolong beliau. Dan juga ini adalah drama keluarga yang mengembirakan orang ramai arah dan penulisannya bagus, adegan dikendalikan dengan baik dan walaupun terdapat beberapa kelemahan seperti seretan dan renggangan, filem ini mengalir dengan baik. Filem ini mempunyai tawaran yang baik, lebih lagi untuk hati dan penceritaan adalah tepat, ringkas dan menarik. Walaupun bagaimanapun, ia boleh diramakan pada masa tertentu dan samakan melakukan kerja yang hebat dan dia adalah salah satu kelebihan filem itu. Komedinya agak bagus, dia menghiburkan. Dia adalah kehidupan filem tersebut. Hachali Malhotra juga mengakukan tanpa mengeluarkan satu baris pun dan dia mempunyai chemistry yang baik dengan samakan. Pelakon sokongan yang lain semuanya bagus. Lagu-lagu itu benar-benar menggerakkan anda, hati saya dan akan memberikan senyuman di wajah setiap yang menonton filem tersebut. Hiasan set cantik dan rumit mereka surah filem secara visual menajukan dan terima kasih kepada sinematografian VJ. Baiklah, sekarang saya akan berkongsi salah satu scene di dalam filem ini yang menarik perhatian saya. Oleh itu, saksikan dahulu video ini. पता चलेगा तब निकालेंगे ना पता? कौन बताएगा उन्हें हम बताएंगे पागल अरे यार फ्रीड आ गया माय गॉड प्रिय अच्छा टीवी पर देखिए बस दिल सच्चा होना चाहिए वो तो है तुम्हारा अब तुम्हारा लक्ष्य बस मुन्नी को अपने घर तक पहुंचाना है उसके बाद तुम जो चाहे बाबूजी को बता देना लग के बाहर जाते हुए ये हवा ने क्या ये बाउंड्री कर पाई नहीं
Okay, scene ini bagi saya sangatlah unik kerana Pawan iaitu seperti yang kita tahu dia merupakan seorang penganut agama Hindu, tetapi dia tidak melatah dan menerima sahaja agama yang dianuti oleh Muni tanpa mempersoalkannya. Akan tetapi di dalam scene ini jelas menunjukkan bahawa keluarga Rasika tidak dapat menerima yang Muni merupakan seorang penganut agama Islam. Jadi bagi saya Pawan merupakan seorang watak yang neutral di mana beliau tidak meletakkan sebarang batas walaupun perbezaan agama antara dia dan Muni yang seorang agama Islam. Assalamualaikum, nama saya Fancy Naila Shafraki. Saya akan membahaskan tentang scene dalam filem tersebut. So, scene yang saya pilih adalah bila dia pergi ke Delhi untuk mengubat Syahidah yang bisu sedang Syahidah ditinggalkan oleh kereta api. Dia bertemu dengan Pawan di India selepas Syahidah dikenali sebagai Pakistan. Lalu dia merujuk kepada agensi oleh Pawan. Pawan pula ditipu oleh agensi itu. Agensi itu menjual Syahidah kepada Puan. Kemudian dia masuk Pakistan tanpa pasport untuk menyatukan Syahidah dengan keluarga dia, dan dia mendapat penghormatan penuhlah oleh kedua-dua negara atas kebaikannya iaitu menolong Syahidah. Yang saya amat suka dengan adegan ini. Adegan ini membuatkan saya sangat sebab dan ia juga betapa kebaikan boleh mengubah segala-galanya, terutamanya dalam kemanusiaan. Walaupun kita hidup dalam agama dan budaya yang berbeza, tidak bermakna kita tidak boleh membantu antara satu sama lain. Akhir sekali, saya akan berkongsi sebuah scene yang telah menarik perhatian saya. Sebelum itu, saya akan menyiarkan dahulu video klip tersebut sebelum saya membahaskan scene ini. Melalui sin ini, apa yang dapat saya bahaskan adalah sebuah situasi yang sangat memberi impak kepada semua penonton, di mana disebabkan kejujuran seorang lelaki yang ingin menghantar seorang anak kecil yang kehilangan ibu
ibunya, kepangkuan ibunya semula telah membuka mata dua rakyat ini, iaitu rakyat Pakistan dan rakyat India, untuk mereka bersatu semula. Ini kerana sebelum ini negara India dan negara Pakistan merupakan musuh yang ketat disebabkan kisah silam yang telah berlaku antara dua negara ini. Jadi, di dalam sin ini, selepas Pawan Kumar mengharungi pelbagai cabaran untuk menghantar Muni ke pangkuan ibunya yang tinggal di Pakistan, telah tersebar. Ceritanya telah tersebar di serata dunia disebabkan oleh seorang wartawan Pakistan yang telah membantu Pawan Kumar bersama-sama untuk mencari ibu Muni. Ketika perjalanan Kumar daripada India masuk ke Pakistan. Jadi, berita tentang seorang lelaki yang baik hati daripada negara India telah tersebar luas dan telah menyentuh hati para penonton berita tersebut. Lalu disebabkan berita itu, Pawan Kumar ini dibebaskan daripada penjara Pakistan dan dapat pulang semula ke India. Dan atas sebab semua rakyat Pakistan telah bersetuju dan telah bersatu hati untuk membenarkan tentera Pakistan membuka jalan supaya Pawan Kumar ini dapat pulang ke pangkuan keluarga dia kembali. Di dalam scene ini kita dapat lihat pada mulanya tentera Pakistan telah memberitahu bahawa mereka tidak dapat membuka pintu pagar yang telah menghalang dua negara ini, tetapi disebabkan tentera Pakistan itu juga mempunyai rasa belas kasihan dan kagum dengan pengorbanan Pawan Kumar ini, dia pun telah mengambil keputusan untuk mengabaikan segala arahan yang telah diberikan kepada mereka dan memberi ruang untuk membuka pintu pagar tersebut supaya Pawan Kumar dapat melaluinya dan memasuki kawasan India semula. Oleh itu, secara kesimpulannya, saya berpendapat bahawa filem Bajar Gribajar ini mempunyai banyak pengajaran yang boleh diteladani oleh setiap penonton, terutama perbezaan agama antara Pawan dan Muni, di mana Pawan ikhlas untuk membantu Muni menghantarnya pulang ke kampung halamannya di Pakistan tanpa mengambil kira perbezaan agama antara dia dan Muni. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.